dah panik, meracau cakap tak tahu. Alam. Kita pun buat mesyuarat, kita akan kata Anwar nak dibunuh. Kita ingat lagi 26 Jun statement dibuat oleh Syed Husin dan Wan Azizah buat kenyataan akhbar Anwar Ibrahim nak ditembak mati. Tipu. Saya dah tengok, kenapa nak tipu. Kemudian saya tengok macam mana panggil pula Rahimi. Nanti Datuk Angi, Datuk Seri Norma panggil Rahimi dah tak tahu. Dia ada cerita. Panggil pula Rahimi suruh buat surat sumpah palsu. Panggil pula si Rasid suruh buat surat sumpah palsu. Saya kata ni apa ni? Sebab saya buat kes tahun 98. Lain. Kita lawan betul. Ini nak buat surat sumpah palsu. Nak reka cerita. Kata dia nak kena bunuh. Nak lari pergi tutup. Tiket dah beli dah. Tiket nak pergi lari ke Turki dah beli pun malam tu. Jadi saya heran. Saya heran kenapa semua ni berlaku. Kalau betul kenapa kita takut sampai nak lari, tuduh nak kena bunuh, nak buat surat sumpah palsu. Saya jadi ragu-ragu. Saya mula persoalkan. Nah, ini yang penting. Ini yang penting bagi terutama kawan-kawan dalam PAS. Silap saya selama 12 tahun tak pernah tanya pun apa yang Anwar Ibrahim cakap. Semua na'am betul-betul. Semua ya. Dia tipu ke, dia bohong ke, walaupun kita tahu dia bohong. Iya. Na'am. Silap saya tak pernah tanya. Tapi kali ini saya tanya. Saya tanya. Tuan-tuan, ada beza besar. Sebab tu tuan-tuan tengok, lawyer yang buat kes tahun 98, seorang pun tak nak buat. Seorang pun tak nak buat. Yang nak buat sekeliling ke dah? Tuan-tuan tengok orang lain semua tak nak buat. Haji Sulaiman tak nak, Raja Aziz tak nak, Raja Aziz sampai mati tak nak. Pak Wajib Malikan tak, semua orang tak nak buat. Pasal apa? Mesti ada sebab. 9 lawyer. Kapasim kata, dia bukan lawyer Anwar tahun 98, dia lawyer Sumar. Tahun 98, lawyer dia Raja Aziz, Christopher, Zainal Zakaria, Haji Sulaiman, Gurbacan, Pak Wan Cik, Kamar Ainya, Sangkaran Ayang saya, ikut 9 orang. Tuan-tuan berhati, seorang pun tak ada. Kecuali Sangkaran Ayang. Pasal apa? Pasal ada beza antara kes 98 dengan kes 2008. Tuan-tuan, peguam, dia kalau nak bela orang, dalam kes jenayah ada dua sebab. Ni tuan-tuan nampak? Dia ada dua sebab. Sama ada dia percaya orang tu, dia percaya betul orang tu tak buat, ataupun kalau tak percaya, dia rasa orang ni ada pembelaan yang bagus. Dia tak percaya, tapi dia punya defense bagus. Pembelaan dia bagus. Dalam kes Anwar Ibrahim tahun 98, sebab tu tuan-tuan, saya itu kata orang lama ni dia ada kebijaksanaan. Allah dalam Raja Aziz Edros. Saya ingat lagi tahun 98, dia kata kita bela Anwar ni kerana dia ada pembelaan yang bagus. Tapi jangan ambil satu sen pun daripada Anwar. Tuan-tuan, kita orang 9 orang ni yang bela Anwar Ibrahim sejak 98 dekat 12 tahun sekupang tak ambil daripada dia. Hari ni baru saya nampak kebijaksanaan Raja Aziz, Allah Rahmat Raja Aziz, supaya kita tak ada hutang apa-apa dengan dia. Satu, saya boleh cakap apa-apa. Saya tak ada hutang sekupang dengan Anwar Ibrahim. Tak ambil duit dia satu sen pun. Walaupun kalau ikut guaman tu 12 tahun bela orang, kaya lah saya. Kita tak ambil satu sen pun. Pasal baru saya nampak supaya kita tak ada rasa terhutang dia. Contoh saya boleh cakap apa saja saya tak. Saya tak terhutang apa-apa dengan orang lain. Apa beza? Saya nak tuan-tuan faham supaya tuan-tuan nampak perbezaan tahun 98 dengan tahun 2008. Beza dia tuan-tuan dari segi kes. Walaupun kita kurang percaya dengan Anwar Ibrahim, tapi kita rasa dia ada pembelaan yang baik. Pertama, kerana dalam kes tahun 98 tak ada bangunan tempat dia kata dilibat pun tak ada.
Dia dituduh melibat Azizan pada tahun 1962. Kami royal check. Bila check, tahun 1962 baru nanti boleh bila tu tak ada lagi. Nah, pembelaan dia bagus. Kedua, Azizan kata dia kena lewat tahun 1962. Tuduh tahun 1968. 6 tahun. Mana nak cari bukti 6 tahun? Azizan pun dah kelabu lupa. Dia kena kat mana boleh tak ingat. Berapa kali boleh tak ingat. Kan? Tanya. Kenapa kata 1962 sedangkan bangunan Tivoli Villa tak ada 1962? Dia kata 1993 kot. Apa yang kau kata 1962 tu pasal apa? 1992 saya pecah darah dekat Polisen. Pecah darah dekat Polisen. Tahun 1992. Tuan-tuan ingat? Tuan-tuan yang ada tahun 1908, tuan-tuan ingat tak? Apa bukti paling besar yang polis ada masa ni? Tidak buruk tu lah. Siang malam berhubung hilang. Ujung 8 orang polis. Daripada mata-mata sampai naik pangkat korporal. Duk pikul hilang tu siang hari. Siang malam. Itu je yang mereka ada. Ahli kimia Lim Kong Gun. Lim Kong Gun kata dalam mahkamah, tuan-tuan ingat? Ada 13 tombok. Di atas tilam tu. Kita tanya. Saya pun tengok. Tuan-tuan pun kalau yang ada ceramah saya di rumah Pak Kudus, saya cerita macam tu. Saya kata tuan-tuan, cuba fikir 13 tombok atas tilam ni. Kalau satu sini satu, ada satu juga betul-betul kat kona tuan-tuan. Saya tengok macam mana Anwar buat kat kona ni. Betul-betul kat lucu. Style apa dia pakai? Style kona baring ke apa? Bila tanya Lee Kong Gun, ini 13 tombol, apa cerita? Oh, ini Anwar punya DNA. Oh, Anwar punya DNA. Kita ingat masa tu mati lah. Habislah dah ada DNA. Saya dihantar pergi ke, tuan-tuan, bayang saya dihantar pergi ke New York, belajar pasal DNA. Balik kita pun berkepak, tanya Lee Kong Gun. Okey, Lee Kong Gun, itu tombol 13, ada DNA Anwar kan? Ya. Apa itu sumber DNA? Tuan-tuan, DNA satu hal. Dia ada sumber dia. DNA ni macam cap jari lah. Tanda. Tapi apa sumber dia? DNA ni boleh datang dari peluh. Datang daripada bulu. Datang daripada darah. Datang daripada air mata. Datang dari macam-macam. Daripada kulit, daripada kuku. Sumber DNA ni macam-macam. Jadi kita tanya Lee Kong Gun. Okey, you kata ini DNA Anwar. Apa sumber dia? Dia kata ini sumber-sumber itu air lah. Kita tanya dia. Ini mana you tahu ini sumber air? Dia kata polis cakap. Oh, polis cakap macam tu. Maknanya Lee Kong Gun, dia tak tahu sumber. Dia cuma tahu ada DNA. Sumber polis bagi tahu. Mana nak boleh pakai? Ini dalam undang-undang kita panggil hiasi. Orang lain bagi tahu kat dia ada sumber air di atas DNA. Sebab tu tuan-tuan ingat di akhir kes tu Datuk Augustine Paul, mendiang Augustine Paul, dia pindah pertuduhan. Sebab dia kata mana cukup. Beza dengan sekarang ni tuan-tuan. Beza dengan sekarang. Kalau dalam kes 1998, 6 tahun baru buat pendakwaan. Dalam kes Saiful, 2 hari je tu. Kena 24 hari bulan. Report 26 hari bulan. 2 hari. Beza dengan 6 tahun. Kedua, ada DNA yang dijumpai. Bukan atas tilam. Tuan-tuan tahu di mana? Dalam karung kunyit. Tahu karung kunyit? Dalam tahun 2008, DNA dijumpai dan hilang 13 tombol. Tahun 2008, DNA itu dijumpai dalam karung kunyit.
sumber DNA tak tahu. Tahun 2008 sumber DNA tahu. Macam mana tahu? Pasal jumpa dalam kaum punya tu. Yang bagi tahu siapa? Tahun 98 Lincoln pun seorang saja. Tahun 2008 yang bagi tahu tu 7 orang. Doktor, pakar forensik, pakar kimia, pak macam-macam pakar. 7 orang yang tak kenal satu sama lain. 7-7 confirm apa yang dijumpai dalam kaum kunyit sampul ialah air. Yang DNA-nya disahkan kepunyaan Anwar Raib. Tuan-tuan, takkan 7 orang nak tipu? Takkan 7 orang nak tipu? Lingkong pun seorang-seorang dia mungkin dia boleh tipu. Ni 7 orang tak pakat sama-sama dia. Macam mana nak jawab? Macam mana nak jawab yang kata sebab tu tuan-tuan tak ada lawyer yang asal dan tak berani ambil. Tak berani ambil. Itu beza dia. Lepas tu tuan-tuan nampak sendirilah macam mana Anwar tak mau bagi dia punya sampel darah untuk ujian. Tak mau ambil ujian tipu tu, ujian poligraf tu tak mau ambil. Macam-macam dia buat. Yang menyebabkan dari segi politik. Dari segi politiknya menyebabkan ramai kami ni ragu-ragu. Ragu-ragu. Dah mula ragu-ragu. Bila kita ragu-ragu, kita mula persoalkan. Macam isteri tuan-tuan lah. Bila dia confident dengan tuan-tuan, tuan-tuan boleh lambat, dia tak tahu. Adalah tu, tak dia pergi mana ceramah tu, dia pergi mana, dia tak tahu. Tapi bila dia dah start ragu-ragu, tuan-tuan, tuan-tuan balik tidur, dia ambil spender, tuan-tuan dia check tau. Dia ada apa-apa ke. Tak apa dia buat, dia tengok wallet, dia tengok handphone, ada mesej kat siapa ke. Dia tak ada. Ni siapa ni, BNC apa ke, DM lah apa. Air madu habis dia tanya. Kalau dia dah ragu-ragu, dia start tanya. Macam tu lah kami, mula tanya. Kebetulan masa tu pula, dah ragu-ragu pasal kes Saiful, mai pula cerita 16 September. 16 September, Allah tuan-tuan, betul-betul dia kena tipu kering-kering macam tu kan. Dengan saya juga berkena. Habislah segala kampung masuk cerita kita 16 September nak jadi perdana, nak jadi kerajaan lah apalah, mampuilah anak rumah, siap lah. Dia tipu hidup-hidup tuan-tuan. Dengan wali dia cakap lain, dengan wali dia cakap. Sampai kita orang ni punya percaya, tunggu dulu. Saya ingat